Hai, assalamualaikum semua. Okey, sekejap ya. Cikgu rasa macam dah lama dah cikgu tak live dekat Facebook and this would be my first time in 2021. Assalamualaikum and selamat petang kepada semua. Ha, hai-hai sikit dengan cikgu supaya cikgu tahu yang cikgu sedang berada. Oh, tengok. Supaya cikgu tahu yang cikgu sekarang ni sedang live dan awak semua sedang melihat cikgu. Kita hai-hai sikit. Hai semua. Hai. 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 Yes. Okay. So maksudnya kalau ada orang yang komen, maksudnya betul lah. Cikgu memang sedang live bersama dengan awak semua. Waalaikumsalam. Shafira. Hai Shafira. Izwana Barlim. Di sini. Anyway, so sementara sementara cikgu menunggu semua orang gather ramai-ramai bersama dengan cikgu dekat dalam live ni. Okay. First time masuk PTTF punya live. Hi. Oh, first time eh. Okay, so hopefully it will be a good experience for you. Okay, so Waalaikumsalam Rose Ani. Cikgu, nanti kita jumpa kan follow up session. Yes, betul. Inshira, hi. Hi Nur Ain. Hi Nurin Jazlina. Hi Nur Hanina Azwa. Okay. Sambil-sambil kita main hi-hi ni, sambil-sambil tu ajaklah kawan-kawan lain join sekali live cikgu ni. Dan mungkin sebelum cikgu terlupa, okay, sebab tadi ada kawan yang dia cakap yang the first time join live bersama dengan PTTI. So mungkin kalau dia nak macam experience yang lebih best, okay, mungkin cikgu boleh suggest dia untuk join free class yang kita akan buat pada hari Sabtu ni. Siapa lagi yang tak tahu tentang free class yang PTTI akan buat pada hari Sabtu ni? Cuba bagi tahu cikgu yang tak tahu. Kalau yang dah tahu mungkin boleh komen juga kat cikgu. Aha, ya cikgu, saya tahu free class yang PTTI akan buat pada hari Sabtu ni. Siapa yang dah tahu? Ada? Yeza, ada. Ada yang dah tahu kan? So free class tu akan dijalankan pada hari Sabtu ni tau. And dia cover untuk kedua-dua aliran, sains tulen dan juga sains teras. Okay, so rugi kalau awak tak join kelas free ni. Sebab kelas free ni dia, bila cikgu cakap kelas free, maksudnya, okay, maksudnya adalah awak akan experience seharian bersama dengan PTTI. Dan awak akan belajar, okay, awak akan belajar certain subtopik ataupun chapter yang telah diaturkan oleh cikgu tersebut. So siapa yang teringin nak belajar dengan cikgu Fana, siapa yang teringin nak belajar dengan cikgu K, siapa yang teringin nak belajar dengan cikgu Hanani untuk sains, siapa yang teringin nak belajar sejarah, tak siap cikgu ada sejarah juga. So feel free untuk join free class tu yang akan berlangsung pada hari Sabtu ni, okay? Yes lah, betul yang namanya seminar mampu skor tu. Okay, so jangan lepaskan peluang. Okay, alright. So hari ni cikgu apa ni? Mungkin awak first time nampak muka cikgu. Cikgu pakai baju pula pakai tudung warna pink ni. Apa nama cikgu? Nama cikgu adalah cikgu Nadia. So cikgu Nadia mengajar subjek apa? Cikgu Nadia mengajar subjek biologi dan juga sains. Okay, biologi dan juga sains. So untuk kelas hari ni, okay, untuk kelas session kita petang ni, live petang ni, cikgu nak ajar awak semua, okay, satu chapter yang kalau awak student yang belajar dalam KBSM, okay, syllabus KBSM, awak akan belajar ataupun jumpa chapter ni dalam bab 2 tingkatan 5. Bab 2 tingkatan 5 ya. Kalau KSSM, awak akan jumpa chapter ni di dalam bab 14, form 4. So tajuk dia apa cikgu? Tajuk dia adalah sokongan dan pergerakan, locomotion and support. Siapa kat sini cikgu nak tanya? Dia rasa susah sangat nak hafal, susah sangat nak faham chapter ni. Cuba bagi cikgu thumbs up. Siapa rasa-rasa dia susah sangat nak faham chapter ni? Dia rasa susah sangat nak jawab soalan berkaitan dengan chapter ni. Cuba bagi cikgu thumbs up. Macam ni. Macam ni. Macam tu. Adakah? Yes, betul. Cikgu nampak macam ramai pula yang bagi thumbs up dekat tepi tu kan? Okay, so membawa masa cikgu sangat berharap hopefully dengan adanya live ni dapat membantu awak, okay? Dapat membantu awak sedikit sebanyak.
And hopefully that after awak tengok live ni, at least awak dah ada rasa macam jatuh cinta sedikit dengan subjek biologi, okay? Alright, so cikgu tak nak buang masa, jom kita mula. Sebelum tu sekejap eh. Okay, alright, cikgu tak lag, cikgu tak apa eh. Semua okay eh. Okay, so je cikgu nak mula. Okay, so bila mana kita bercerita, sabar jap cikgu ambil cikgu punya equipment cikgu apa eh? Ni lah, kalau namanya pun cikgu, dia mesti kena ada benda lah ni. Takkanlah pula nak tulis dekat whiteboard ni guna Elio pula kan? Kita kenalah ada marker. Dan kita bukan hanya ada beberapa marker, kita ada banyak sangat marker. Ni, banyak. Okay, alright, so To start with, cikgu suka sangat nak jelaskan kepada awak chapter ni basically awak kena faham bila kita cakap sokongan dan pergerakan, maksudnya adalah apakah struktur yang menyokong badan kita. Okey, apakah struktur yang menyokong badan kita dan apakah struktur yang membolehkan badan kita bergerak. That's why lah nama dia sokongan dan pergerakan. Bila mana cikgu cakap apakah struktur yang menyokong badan kita, okay, apakah struktur yang support badan kita, awak rasa-rasa apa dia? Kalau cikgu boleh bagi analogi, Kalau tumbuhan dia ada xylem, xylem tu kena penuh dengan air, baru dia boleh berdiri tegak. Okay, Kalau kita kena ada apa supaya kita boleh berdiri tegak? Cuba jawab sikit soalan cikgu. Nyanyi pula kan? Apa dia? Sambil-sambil tu cikgu tengok awak punya ni eh. Awak punya komen kat sini. Yeza pandai. Kita kena ada tulang. Kita kena ada tulang. Betul Nur Ain. Betul Shafira. Nanches. Bukan setakat tulang belakang je. Kita kena ada tulang. Betul Ravi. Yeza, betul. So, bila mana cikgu nak point out perkataan sokongan. Okay, sokongan ataupun support. Okay, sokongan ataupun support, cikgu refer kepada tulang. Ni yang seronok, ada banyak marker ni, cikgu boleh tukar-tukar warna. Okay, tulang bahasa Inggeris apa cikgu? Tulang bahasa Inggeris dia adalah bone. Bayangkan kalau kita tak ada tulang, apa yang akan terjadi dekat kita? Adakah kita boleh berdiri macam ni? Ke kita jadi macam mana? Cuba fikir-fikirkan, okay? So, itu adalah sokongan. What about pergerakan? So, bila kita cakap pergerakan, maksudnya adalah locomotion. Okay, so macam mana tubuh badan kita ni bergerak? Okay, siapa kat sini dia mengengsot? Siapa kat sini dia mengengsot? Apa cikgu ni mengengsot-ngengsot pula? Kotlah ada yang mengengsot. Cikgu tanya je. Adakah yang mengengsot? Adakah yang menjalar? Adakah yang merangkak? Adakah yang ayat-ayat dia cikgu ni, BM cikgu punya vocab kurang sikit. Pastinya kita berjalan dan berlari. Kita berjalan, berlari, berdiri, segala benda tu lah. Okay, so bila mana cikgu cakap kita berjalan dan berlari, membawa maksud kita bergerak. Kita bergerak adalah disebabkan oleh kita ada otot. Boleh? Okay, kita ada otot. So, otot tu bahasa Inggeris dia apa cikgu? Otot bahasa Inggeris dia adalah muscle. Okay, alright. So, dengar cikgu cakap, bila mana kita cakap sokongan, sokongan membawa maksud apakah yang membantu kita untuk berdiri tegak. Okay, berdiri tegak, yang dapat support badan kita supaya kita tak jadi macam ulat gonggok. Tahu ulat gonggok? Ulat gonggok yang macam ni tu. Cini tu. Kita tak macam tu. Okay, kita boleh berdiri. Okay, so kita ada sistem. Kita ada support system ataupun kita ada sistem sokongan yang mana terdiri daripada tulang. Manakala untuk pergerakan ataupun locomotion, kita perlukan otot.
Okey, dalam setiap organisma bila mana kita cakap dia nak bergerak, bila mana kita nak cakap yang sesuatu ataupun seseorang manusia ataupun sesuatu organisma bila mana kita cakap dia nak bergerak, dia perlukan otot. So macam mana? Macam mana otot tu membantu? Macam mana otot tersebut membantu contoh cikgu? Macam mana otot cikgu Nadia membantu cikgu Nadia supaya cikgu Nadia boleh bergerak? So dekat sini awak kena tahu konsep dia. Okey, otot ni dia bertindak, okey, bertindak secara, okey, secara apa? Cuba sambung. Si cikgu je bagi tahu. Cuba awak pula bagi tahu. Otot kita bertindak secara apa? Cik komen sikit. Otot kita bertindak secara apa? Siapa orang pertama yang jawab ni, cikgu memang nak sebutlah nama dia. Kalau boleh jerit, cikgu jerit ni. Takut pula nak jawab kan. Apa dia? Otot kita gonis. Nanches kata gonis. Apa tu gonis-gonis? Ke awak typo ni? Yes, betul Syamira. Okay, Nanches, cikgu faham je awak nak tulis antagonis. Ya, yeah, dia bertindak secara antagonis. Antagonis. Apa maksud antagonis? Aznan. Oh, awak Aznan ke? Okay, Aznan. Alright, so dia bertindak secara antagonis. Apakah yang dimaksudkan sebagai antagonis? Antagonis membawa maksud secara berlawanan. Berlawanan, cikgu? Adakah kita punya masa tu macam macam tu ke cikgu? Tuk-tuk-tuk-tuk kan? Cikgu takut pula kat bawah ni ada banyak wire kan. Tiba-tiba awak nampak cikgu jatuh ke bawah, hilang. Maksudnya cikgu tengah terjelepuk kan cikgu. My God, my BM. Minta maaf orang-orang bahasa yang kat dalam ni. Okay, so bertindak secara antagonis. Ataupun bahasa Inggeris dia adalah antagonistically. Betul ke? Antagonistically. Ni eh, maksudnya adalah dia bertindak secara berlawanan. Okay, bila kita cakap berlawanan, membawa maksud bila mana kita nak lakukan pergerakan. Bila kita nak melakukan pergerakan, mesti kena ada otot. Dan otot tersebut dia akan bertindak secara antagonis, secara berlawanan. Maksudnya dekat situ adalah mesti kena ada sepasang otot. Boleh? Mesti kena ada sepasang otot. First, bertindak secara antagonis. Dan yang kedua adalah otot yang berpasangan. Okey, otot yang berpasangan. Okey, ataupun cikgu cakap of muscle. Okay, so sebenarnya konsep dia itu sahaja. Kalau katakanlah keluar soalan, dia minta awak untuk explain tentang macam mana pergerakan tangan, pergerakan kita bengkokkan tangan ataupun kita ataupun kita luruskan tangan. So dia mesti akan ada dua jenis otot dekat situ. Yang mana dua jenis otot tu dia akan bertindak secara berlawanan. Berlawanan maksudnya macam mana cikgu? Maksudnya adalah kalau otot A mengecut, otot B mesti mengendur. Kalau otot A contract, otot B dia akan relax. Okay? Cikgu tak nampak. Oh, ya ke tak nampak? Okay, cikgu mungkin kena ke belakang sikit. Okay, sabar jap. Belakang sikit ya. Oops. Aha. Kalau cikgu ke belakang macam ni, nampak ke? Okay. Yeah. Okay. Aha, ke belakang lagi. Okay, sampai sini okay? Oh, situ pun tak nampak juga. Okay, jap, cikgu bawahkan sikit kamera. Okay, macam tu okay? Okay tak? Otot yang berpasangan. A pair of muscle. Oh, kat situ tak nampak ya? Okay, jap, cikgu ke bawahkan lagi kot. Cikgu ke bawahkan lagi. Okay, sabar jap. Okay. Lagi sikit cikgu. Okay, sekejap. Lepas tu cikgu ke bawahkan lagi dia. Macam tu. Okay ke? Macam ni? Okay. Aha. Yeay. Nampak dah. Okay, nampak tak? Apa yang awak nampak?
Tak okey. Tak okey. Apa yang tak okey tu? Okey, jap. Sini okey tak? Sikit lagi, cikgu. Okey, boleh, boleh. Cikgu akan sikitkan lagi. Nampak macam tak nampak. Oh, okey. Macam tu kot. Yes. Yeay. Nampak kan? Cuma yang kat belah atas tak nampak lah. Yeay. Sampai situ okey. Yeay. Bagi cikgu tepukan. Okey. Settle eh. Settle. So, semua orang nampak. Tak nampak yang English. Yang ini. Yang ini nampak? Dah nampak. Oh, okey. Alright. So, cikgu nak buat garisan dekat sini. Garisan dekat sini. Okay, alright. So, yeah, udah cun gitu. Ya, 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 gue. Terima kasih banyak ya sesiapa yang bantu cikgu tadi. Anyway, so cikgu nak sambung. Bila mana, okay, so bila mana kita cakap tentang pergerakan, kita nak bagi sesuatu organisma tu bergerak, ataupun kita nak suruh burung tu terbang, kalau kita nak suruh cacing tu bergerak, dia mesti kena ada sepasang otot yang, okay, yang bertindak secara antagonis. Okey, sepasang dan dia akan bertindak secara antagonis. So, kisah dia adalah apa maksud antagonis? Maksud antagonis adalah satu. Okey, sekejap cikgu tarik macam ni. Cikgu tarik macam ni. Okey, so tindakan dia mestilah satu mengecut. Mengecut. Dan satu lagi akan mengendur. Okey, so satu contract, satu lagi relax. Okey, contract. And lagi satu relax. Okey, nama pun berpasangan. So kalau kita cakap berpasangan macam awak lah, couple kan. Couple mesti ada seorang lelaki, seorang perempuan. So yang lelaki tu contract, yang perempuan tu relax. Itu kisah dia. Okey, so maksudnya cikgu, yang hari ni cikgu nak cover mana cikgu? Kita ada banyak sangat cikgu yang kita orang belajar. Ya betul. Okey, mes sini cikgu nak bawa awak tentang, okey, tentang tentang mekanisme gerak alih. Yang ni awak nampak ke kau tulis kat situ? Mesti tak nampak kan? So, cikgu pandang balik. Okay, dan cikgu akan tulis kat sini. Sini nampak? Sini nampak. Okay, mekanisme gerak alih untuk, cuba teka, cikgu nak cerita tentang siapa? Cikgu nak cerita tentang ini. Biasa tak nampak benda lah ni? Ni masa kecil-kecil lah. Kecil-kecil dulu bila nak lukis gambar pemandangan, cikgu mesti akan lukis gambar ni. Ni apa ni? Siapa boleh teka? Apa nama gambar tu? Apa nama gambar tu? Cacing, Nadia. No, that is not cacing. And itu adalah bukan huruf K terbalik. apa tu? Cik teka apa tu? Yeay, pandai. Burung. Inilah namanya burung. Cikgu, serius lah nak lukis burung macam tu. Tak, cikgu punya bakat ni memang terpendam lama dah tau. Cikgu dah lama dah nak lukis gambar burung tau. Tapi, ni lah masa yang paling sesuai untuk cikgu cerita dekat awak. So, first thing first, cikgu nak cerita tentang struktur burung. Struktur burung. And then, cikgu nak explain tentang bagaimana, okay, bagaimana seketul burung, seekor burung, dia melakukan, okay, melakukan pergerakan as in macam mana dia boleh terbang. Kenapa kita tak boleh terbang? Kenapa burung boleh terbang? Mesti ni cikgu nak explain. Okay, alright. So, sebelum cikgu nak go through tentang macam mana dia terbang, macam mana dia tak terbang, kita kenal dulu struktur. Okay, korang dah ready belum nak belajar struktur burung ni? Dah ready ke belum? Nampak macam tak ready je ni. Kalau ready, tolong bagi cikgu huruf R sikit banyak-banyak, boleh tak? Bagi huruf R. Macam nak bagi huruf R cikgu? Dekat keyboard awak tu, cari huruf R, tekan, lepas tu send. Macam tu. Boleh eh? Sambil-sambil tu cikgu buat apa? Cikgu buat lukisan macam ni kat sini. Cikgu pandang belakang, awak dah tulis. Dah. Yeay, thank you Aznan. Tengok cikgu dah hafal dalam awak. Keredian. Yes, pandai. Okay, alright. So, apa yang awak kena tahu tentang burung? Okay, awak mesti kena tahu tentang dia punya struktur tulang. Dia punya struktur tulang.
Yang mana tadi cikgu cakap, kalau kita cakap pasal tulang, maksudnya kita nak bagi dia bentuk. Okay, bentuk. Bentuk macam mana? Bentuk burung lah. Bentuk burung macam mana? Macam awak biasa tengok lah kan? And then, awak kena tahu tentang otot apa yang ada dekat burung tersebut. Okay, so mungkin kalau awak dekat dalam kelas OTC ke kelas mana-mana kelas PTTI, sambil-sambil cikgu nak lukis tu nanti ada bunyi lagu kan? So, kalau yang ni macam tak ada lagu pula, macam mana cikgu kena nyanyi eh? Ke tak payah? Nak nyanyi ke tak? Tak nak nyanyi. Nanti korang tak nak belajar. Okay? So, struktur struktur burung, awak kena tahu kalau manusia ada sternum, burung pun dia ada sternum. Okay, sternum burung macam mana? Sternum burung tu macam ni. Ini sternum burung. OTC here. Hi. Okay, alright. So, ini adalah sternum burung. Dekat sternum burung, jangan nanti cikgu buat akapela nanti. Syafira, jangan Syafira. Nanti cikgu nyanyi macam nyanyi untuk cikgu punya anak buah, bahaya. Okay, so so apa? So burung. Okay, so burung dekat bahagian tengah ni dia ada satu struktur yang namanya, nama dia apa? Cikgu komen sikit. Cikgu nak baca komen awak. Apa nama ni? Opa? Bukan opa. ini namanya sternum. Okey, dekat sternum ada dua otot yang terlibat. Okey, ada dua otot utama burung yang terlibat yang akan membolehkan burung tersebut dapat terbang. Terbang apa? Terbang naik ke atas lah, terbang di awangan. So ini adalah sternum. Dekat sternum ada dua otot. Okey, otot tersebut lokasi dia ada dua. Satu dekat bahagian atas macam ni, satu lagi dekat bahagian bawah dekat sini. Soalan cikgu, otot yang bahagian atas namanya apa? Otot dekat bahagian atas namanya apa? Otot bahagian atas nama dia apa? Cikgu nak sebut nama yang kawan yang tulis first jawapan betul ni. Otot bahagian atas nama dia apa? Otot. otot apa? Cepat. Jangan sampai cikgu nyanyi lagu untuk anak buah cikgu. Betul. Nama dia adalah pectoralis minor. Sekejap. Okay, pectoralis minor. Okay, so bentuk dia macam tu. Pectoralis. Sebut sama-sama dengan cikgu. Nanti awak lupa. Pectoralis minor. Sama-sama. Sambil cikgu lorik-lorikkan ni. Pectoralis minor. Okay, pectoralis minor. Size dia lebih kecil. Dan dia attach dengan ada satu tulang dekat sini. Okay, dia ada satu tulang dekat sini. Okay, boleh? Sampai situ boleh? Alright, settle. Kemudian kita ada otot yang besar dekat bahagian bawah. Otot besar dekat bahagian bawah. Apa nama otot besar dekat bahagian bawah? Apakah nama otot besar dekat bahagian bawah? Apa? Apa nama dia? Pat. Tiba kan? korang ni macam nak kena nyanyi lagu burung ni. Kalau cikgu dengan anak buah cikgu nyanyi lagu burung. Macam ni? Mana burung? Di situ. Bunyi burung, cip. Macam tu. dia macam tu, okay? Bunyi burung, cip. Nanti anak buah cikgu sambung, cip. Comel kan? Mana ada burung bunyi macam tu? Anyways, betul. Dekat bawah ni adalah otot pectoralis major. Major. Okay, sabar sekejap. Okay, pectoralis major. Okay, alright. So, pectoralis major, dia akan attach dengan satu tulang dekat sini. Okay, dia akan attach dengan satu tulang dekat sini. Apa nama tulang tersebut? Apakah nama tulang tersebut? Sabar jap. Ini adalah pectoralis major. So, apakah nama tulang dekat situ? Nama tulang dekat situ adalah humerus.
Di sini ada tulang humerus. Situ mesti tak nampak kan? Okay, cikgu label kat bahagian bawah sini. Okay, ini namanya tulang humerus. Sabar, sabar. Cikgu tahu. Mesti awak tertanya-tanya. Cikgu macam mana ni? Cepatlah explain tentang dia punya mekanisme gerak alih dia. Okay, sabar. Kita hidup kena bertenang. Okay? Kita label-label dulu. Right? So, ini namanya apa? Itu namanya otot. Otot pectoralis. Pectoralis major. Okay, major. And then, untuk yang bahagian atas, nama dia adalah otot pectoralis minor. Soalan cikgu, tolong jawab. Okay, otot pectoralis minor. Okay, alright. So, dekat sini adalah sambungan tulang dia lagi. Okay, macam ni. And then, macam ni. Alright, sampai situ clear tentang struktur. Struktur tulang bagi burung. Sampai situ awak clear? Okay, semua orang nampak eh? Alright, sampai situ semua orang clear tentang struktur. Hai cikgu, saya kat asrama. Eh, Akil! Hai! Alah, nanti awak tak dapat tengok lah. Eh, awak tak boleh join lah ya. Apa tu? Follow up session malam ni. But it's okay, tak apa. Belajar elok kat asrama tau. Okay, clear eh? Okay, settle. So, lepas awak dah tahu tentang, okay, cikgu, otot pectoralis minor untuk apa? Ah, ni yang cikgu nak cerita ni. Di sini, cikgu nak bawa awak kepada yang seterusnya. Yang seterusnya adalah cikgu nak cerita tentang bagaimana, okay, bagaimana burung tersebut, burung ni dia dapat terbang. Okey, bagaimana burung ni dia dapat terbang? Okey, mari sini cikgu nak bagi tahu awak. Bayangan gambaran ni dia macam ni tau. Ini kepala burung. Saya hidung dia macam ni eh. Ha, inilah kepala dia. Nampak eh, ini kepala dia. Alright. Kemudian ini badan dia. Macam cacing lah pula. Okey, sekejap cikgu tersilap. Macam ni. Ini paruh dia. Okey, ini paruh dia. Macam tu. Kemudian ni dia punya apa tu? Kenapa macam cepelik je punya burung ni? Okey. Macam ni. Macam ni kan? Macam ni. Yeah, betul. Okey. Lepas ni macam ni. Macam tu. Yeah. Macam nilah bayangan dia. Okey, boleh tak? Okey eh? Okey. Ni kenapa macam ni? Okey, sekejap. Dia macam kapal terbang. Macam tu. Okay, alright. So, inilah bahagian sayap. Ini bahagian sayap burung. Okay, ini bahagian dia punya badan. Alright, okay. So, kisah dia adalah, tak comel lah burung ni. Sekejap, cikgu terganggu. Macam tu. Okay, macam tak logik lah pula. Okay, so, sekejap. Macam ni, macam ni. Macam tu. Nampak garang sikit. Okay, macam tak kena pula burung ni, ya. Macam ni. Macam tu. Biarlah dia. Okay, alright. So, cikgu nak padam sebelah sini. Boleh, eh? Okay. So, cikgu akan cerita dekat awak bagaimana burung ni dia boleh terbang ke atas. Macam mana dia punya otot, kedua-dua otot ni, otot pectoralis major dan juga otot pectoralis minor memainkan peranan supaya burung tersebut dapat terbang. Ikutkan. Dapat terbang. Okay, so first, bila mana awak nak bercerita tentang pergerakan burung tersebut, okay, awak akan cerita tentang dua benda. Bila mana burung tu dia nak terbang, awak kena tahu, keadaan yang mana satu sayap dia ditarik ke bawah. Okey, sayap dia ditarik ke bawah. So, maksudnya gambaran dia macam ni lah. So, contoh ini burung. Ini dia punya ni. So, dia tarik ke bawah maksudnya macam ni. Macam ni. Lepas tu yang sebelah sini. Susah betul nak lukis burung. Macam ni. Macam tu. Okay. Dia turun ke bawah. Macam mana sayap tu diturunkan ke bawah. Alright. So, kalau bahasa Inggeris dia adalah, kita akan cakap dia downstroke. Okay. Downstroke. Okay. And then, yang kedua adalah,
Yang kedua adalah cara burung ni dia boleh terbang ke atas bila mana dia turunkan dia punya sayap ke bawah, kemudian dia akan naikkan semula sayap dia ke atas. So moment dia naikkan sayap dia ke atas, akan ada terhasilnya daya yang dapat membantu burung tersebut supaya lift up. Lift up and then dia akan terbanglah dekat atas. So awak kena cerita tentang ini, bagaimana sayap burung itu ditarik ke bawah. So benda pertama yang berlaku adalah, okay, simple je. Awak cerita tentang otot. Okay, awak cerita tentang otot. So dalam kisah ini, bila mana kita nak cakap sayap dia ni diturunkan ke bawah, okay, otot pectoralis minor dan otot pectoralis major, awak kena tahu mana satu yang akan mengedur, mana satu yang akan mengecut. Dalam kes ini, otot pectoralis minor dia akan mengendur. Otot pula. Okey, otot. Otot pectoralis minor. Okey, otot pectoralis minor, which one? Yang ini dia akan mengendur. Okey, dia akan relax. Okey. Ingat, pergerakan otot dia mesti akan antagonis, berlawanan. So kalau otot pectoralis minor mengendur, otot pectoralis major macam mana? Otot pectoralis major, okey, dia akan mengecut. Bijak, dia akan mengecut. Okey, dia akan contract. Okey, cuba pandang dekat sini. Okey, tengok sini eh. Tengok sini. So, tengok. Cikgu suka bagi bayangan. Cikgu suka bagi bayangan. Umpamanya, kalau kita cakap mengecut, bila cikgu cakap mengecut, maksudnya cikgu tengah tarik benda tu. Benda tu tengah memendek. Okey, benda tu tengah memendek. Benda tu apa cikgu? Otot tu sedang memendek. Tengok eh, pandang. Tengok kat sini. Okey, dalam kes sayap ditarik ke bawah, otot pectoralis minor mengendur, yang otot pectoralis major mengecut. Kat sini mengecut maksudnya dia akan tarik. Sebab dia akan memendek, dia akan tarik. So bila dia tarik, apa yang berlaku dekat bahagian tulang dekat sini? Apa akan berlaku dekat tulang? To be specific, tulang humerus dekat situ. Apa yang akan berlaku? Dia akan ditolak ke atas atau dia akan ditarik ke bawah? Which one? Sebelum cikgu bagi tahu dekat point nombor 3. Ha, pat. Apa yang akan berlaku? Okey, apa yang akan berlaku? Nombor 3. Apa yang akan berlaku? Pandai sayap burung ditarik ke bawah. Otot ni adalah otot yang besar. So bila mana dia mengecut, apa yang berlaku adalah dia mampu untuk tarik sayap yang panjang tu supaya turun ke bawah. Okey? Sabar, belum habis lagi. Pergi kepada poin yang keempat. Apa yang berlaku? Okey? Awak akan sebut daya tujahan terkumpul di bawah sayap. Okey, sabar. Awak kena faham macam ni. Okey, dengar cikgu cakap. So, yang penting awak kena tahu mana satu mengendur, mana satu mengecut. Keyword dekat sini adalah bila mana kita cakap sayap tu turun ke bawah, mesti yang besar yang boleh tarik ke bawah. Logical thinking, mesti yang besar yang boleh tarik dia ke bawah. So, dekat dalam kes ini, of course, otot pectoralis major yang dapat mengecut dan akan turunkan sayap ke bawah. Okay? Alright? Macam mana dengan otot pectoralis minor, cikgu? Dia akan jadi yang sebaliknya. Okay, settle. Cikgu, daya tujahan ni apa, cikgu? Daya tujahan ni force. Okay? Thrust force. T-H-R-U-S-T, force. Okay? So, daya tujahan ni fungsi dia untuk apa, cikgu? Daya tujahan fungsi dia adalah untuk, umpamanya macam akan menolak burung tersebut supaya dapat naik ke atas. Sama je kalau macam mekanisme pergerakan belalang, mekanisme gerak alih belalang, daya tujahan akan terkumpul and then bila dah ada daya tujahan tersebut, baru dia boleh melompat. Okay?
umpamanya daya tujahan ni kan, contoh kalau awak nak pergi running untuk 100 meter kan, 100 meter kan, so nanti awak akan macam ready, set, go kan, nanti awak akan berada dalam satu kedudukan yang macam macam mana yang saya cakap, dia macam berlipat sikit tu, and then awak akan naik sikit. Itulah umpamanya kita tengah kumpul daya tujahan. And then bila moment whistle ditiup, awak akan terus macam push yourself ke depan. And then awak akan berlari macam tu. Itulah maksudnya daya tujahan. Alright? Okay, sampai sini je ke cikgu? No. Okay, yang ini sayap ditarik ke bawah, downstroke. Macam mana pula dengan upstroke? Ataupun macam mana pula dengan kisah sayap? Okay, sayap ditolak ke atas. Okay, alright. So, macam mana pula sayap ditolak ke atas? Keadaan dia macam mana, cikgu, kalau sayap ditolak ke atas? Keadaan dia adalah begini. Macam ni. Okay, lepas tu ini dia punya ekor. Okay, bila dia naik ke atas, maksudnya dia macam ni. Okay, macam ni. Macam tu. Okay, so ini maksudnya ke atas. So, bagaimana pula boleh ke atas? Perkara yang sebaliknya yang akan berlaku. Sebaliknya macam mana, cikgu? Okay, tengok. Kalau nak tarik ke bawah, otot pectoralis minor mengendur, otot pectoralis major mengecut. So, dalam kes kita nak tolak sayap ke atas, pastinya kita akan cakap otot pectoralis minor, dia akan mengecut. Pandai. Dia akan mengecut. Okay. And then, otot pectoralis. Korang nampak kan? Okay. Otot pectoralis major, dia akan mengendur. Cikgu suka sangat buat bayangan. Of course dekat dalam kertas soalan atau kertas jawapan awak tak boleh tulis ayat ni. Tapi bayangan cikgu bila mana cikgu cakap mengendur, maksudnya dia macam memanjang. Maksudnya dia macam memanjang. So awak kena buat bayangan bila cikgu cakap otot pectoralis major ni dia mengendur, maksudnya dia akan memanjang. Memanjang naik ke atas, dia relax. So apabila otot pectoralis major dia mengendur ataupun dia relax, makanya kita punya humerus ni boleh naik ke atas. That's why dia boleh naik ke atas ke sini. Sebab apa? Sebab otot besar ni yang pegang dia ni telah memanjang. Umpamanya macam tu. Tapi ayat yang betul adalah awak kena cakap dia mengendur. Sampai situ clear? Ramai student dia confused nak bezakan contract dengan relax, mengecut dengan mengendur. So cikgu suka buat bayangan macam tu lah. Kalau mengecut maksudnya dia pendek, kalau mengendur maksudnya dia panjang. Tapi ayat dalam jawapan awak kena tulis mengecut, mengendur. Sampai situ semua orang clear? Okay, sampai sini je ke saya nak cakap cikgu? Tidak. Of course awak kena cakap apa yang berlaku selepas itu. Awak akan cakap yang sayap burung ditarik ke atas. Okay, sayap ditarik ke atas. Okay, upstroke. And then, nombor 4, apa yang berlaku? Okay, apa yang terjadi dekat daya tujahan tu? Okay, daya tujahan menolak burung ke mana? Menolak burung untuk terbang. Boleh sampai situ? Sampai situ semua orang okey? Sampai situ semua orang okey ke? Cikgu nak tanya okey ke tak? Okey ke tak? Boleh faham dah macam mana mekanisme gerak alih bagi burung? Macam mana burung mampu untuk terbang? Boleh? Okay. Alright. Cikgu, kalau dalam exam, biasanya dia tanya soalan yang macam mana, cikgu? Okay, kalau dekat dalam exam. Bawah tu tak nampak eh. Okay, kalau dalam exam, yang akan ditanya adalah, of course dia akan tanya tentang struktur. Okey, dia akan tanya awak tentang kedudukan otot pectoralis major yang mana. Okey, kedudukan pectoralis minor yang mana. Humerus yang mana. Sternum yang mana. And then, kalau, biasanya soalan dia akan tanya, okey, kalau sayap ditarik ke bawah. Okey, keadaan sayap ni ditarik ke bawah. So, dia akan tanya,
otot mana yang akan mengecut, otot mana yang akan mengendur. Okey, kalau sayap ditolak ke atas ataupun sayap ditarik ke atas. So, otot mana yang akan mengendur, otot mana yang akan mengecut. Okey, selain daripada tu, apa lagi yang saya kena tahu, cikgu? Selain daripada tu, awak juga perlu tahu tentang ciri penyesuaian. Okey, awak kena tahu tentang ciri penyesuaian. Okey, ciri penyesuaian burung untuk dia terbang. Untuk terbang. Okey, ciri penyesuaian burung untuk terbang. So, apakah ciri-ciri penyesuaian burung ini untuk dia terbang? Ha. Okey, kalau dia tanya pasal otot meja rosak, apa yang terjadi? Okey, pandang eh. Pandang sini. So, cerita dia adalah, tengok eh. That's very good questions. Okey, cerita dia adalah, kalau otot pectoralis meja rosak. Mana cikgu tulis eh? Okey, otot pectoralis meja rosak. Apa yang akan berlaku, cikgu? Okey, dengar sini cikgu cakap. Apabila burung dia nak melakukan mekanisme gerak alih ataupun bila dia nak terbang, okey, bila dia nak terbang, kedua-dua benda ni penting. Apabila sayap ditarik ke bawah, dia nak hasilkan ini, daya tujahan. Okey, dia nak hasilkan ini, daya tujahan. Nak hasilkan daya tujahan supaya bila mana daya tujahan ni dah ada, barulah burung tersebut dapat tolak dia punya sayap ke atas dan daya tujahan ni yang membolehkan burung tersebut terbang. Boleh sampai situ? So, cerita dia adalah macam mana daya tujahan ni boleh terhasil. Daya tujahan boleh terhasil apabila burung tersebut, okay, dia punya sayap ditarik ke bawah semasa dia downstroke. Okey, so macam mana downstroke ni berlaku ataupun bagaimana sayap ditarik ke bawah? Okey, tengok dekat sini. Otot pectoralis minor mengendur, otot pectoralis major mengecut. So, bila otot pectoralis major mengecut, sayap burung ditarik ke bawah, daya tujahan akan terhasil dan terkumpul di bawah sayap. Soalan awak tadi, kalau otot pectoralis major rosak, apakah yang akan berlaku? Soalan tanya macam tu. Apa yang akan berlaku first? Otot pectoralis major dia tak boleh mengecut. Bila otot pectoralis major tak boleh mengecut, apa yang berlaku? Sayap burung tak boleh ditarik ke bawah. Bila sayap burung tidak boleh ditarik ke bawah, daya tujahan terhasil atau tidak? Soalan cikgu, daya tujahan akan terhasil atau tidak? Ha, jawab soalan cikgu. Adakah daya tujahan dapat dihasilkan? Adakah daya tujahan dapat dihasilkan? Ha, first, yes, otot pectoralis major dia tak boleh mengecut. Yang kedua, sayap tak boleh ditarik ke bawah. Dan yang ketiga, bila sayap burung tak dapat ditarik ke bawah, adakah daya tujahan dapat dihasilkan? Tidak. So, sekarang ni, bila daya tujahan tidak dapat dihasilkan, adakah burung tersebut dapat melakukan tindakan yang seterusnya? Adakah burung tersebut dapat melakukan tindakan yang seterusnya? Adakah sayap dia boleh naik ke atas? Jawapannya tidak. Yang seterusnya cikgu nak tanya, adakah burung tersebut dapat terbang? Tidak. So, itulah kesan jika, okey, otot pectoralis major mengecut. Sekarang dah tahu dah macam mana cara nak menjawab soalan. Lepas ni, kalau buat revision, go through semua benda ni. Okay? So, buat dulu macam ni. Lepas tu, tengok. So, sekarang ni kalau otot pectoralis major tak boleh berfungsi. Ataupun dia rosak. Ataupun tercedera. Apa yang berlaku? Dia tak boleh mengecut. Kalau tak boleh mengecut, apa berlaku selepas tu? Saya burung tak boleh tarik bawah. Lepas tu macam mana? Daya tujahan tak dapat
dihasilkan. Ha, so bila daya tujahan tak dapat dihasilkan, of course yang bawah ni pun tak dapat dilakukan. Makanya burung tersebut tak dapat terbang. Sop, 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 sop. So kita nak buat apa? Ha, kita pun hantarlah burung tu pergi jumpa vet. Okay, alright. So, ciri penyesuaian burung untuk terbang. Salah satunya adalah burung dia mempunyai tulang poros ataupun tulang yang sangat ringan. Bila kita cakap tulang tu sangat ringan, maksudnya membolehkan dia untuk bawa diri terbang ke atas. Sama je konsep. Sama je konsep macam mana untuk kapal terbang. Kapal terbang kan diperbuat daripada apa? Diperbuat daripada Duralumin kan? Duralumin. Duralumin tu akronim. Akronim untuk chemistry. So cikgu ajar sains. Siapa yang dengar cikgu punya science class, joint science class cikgu, dia tahulah duralumin tu apa. Okay, so duralumin tu apa benda? Salah satu bahan yang membina, okay, struktur kapal terbang adalah bahan itu mestilah bersifat ringan. Sama je macam burung. Okay, dia punya tulang pun kena ringan. Okay, supaya dia dapat terbang ke atas. Alright. Okay, so cikgu, kalau sternum cedera, efek tak dekat otot pectoralis major? So, kalau sternum, tugas sternum adalah untuk menjadi tempat perlekatan otot dekat sini. Okay, kisah dia adalah kalau sternum ni rosak, patah. Okay, sternum patah. Remember, tulang fungsi dia adalah untuk memberi sokongan, support. Okay, support supaya badan burung tu dia dapat jadi tegap. Okay, otot pun dapat mengecut dan mengendur dengan baik. Kisah dia kalau sternum rosak dekat sini. Sternum rosak dekat sini eh. Contohlah sternum dia patah. Okay, sternum dia patah. Okay, sternum dia patah. Apakah yang akan berlaku kepada mekanisma gerak alih burung? Apakah yang akan berlaku ke atas, okay, mekanisma gerak alih burung? Macam mana eh? Apa yang akan berlaku eh? Adakah dia akan bagi kesan kepada pengecutan dan pengenduran otot dekat sini? Adakah okey, daya yang terhasil dekat sini dapat dipindahkan kepada otot pectoralis minor? Jawapan dia adalah dia akan menjejaskan, okey, dia akan menjejaskan mekanisme gerak alih burung tersebut. Okey? Boleh sampai situ? Semua orang okey? Alright, so cikgu rasa that would be the end of our session pada hari ini. Cikgu sangat hargai awak punya kesudian untuk bersama dengan cikgu dalam live kita. Cikgu sentiasa mendoakan student-student Form 5 Pro Max ni dapat belajar dengan baik, sentiasa enjoy. Okay, sebenarnya belajar, especially belajar bio ni sangat seronok. Okay, sangat seronok jika awak melihat subjek bio tu sebagai satu subjek yang seronok. So, cikgu tengok seronok. Hopefully, awak pun tengok seronok juga. Okay? So, stay tune dengan cikgu. InsyaAllah, kita boleh jumpa lagi pada masa yang akan datang. Terima kasih. Terima kasih atas masa awak. Kita jumpa lagi. Okay? Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.